Hello semua, selamat datang ke Do It Yourself Inspiration Kids Club. Saya akan tunjuk awak macam mana nak buat kasut ni dengan corak dari surat khabar untuk top model awak. Apa yang kita perlukan untuk desain kasut tinggi kita adalah surat khabar. Saya dah sediakan kat sini, saya dah potong sikit-sikit daripada surat khabar. Nanti kita akan kecilkan dia lagi. Saya tak tahu lagi berapa banyak yang kita nak guna. Saya rasa macam terbanyak sangat. Tapi baik banyak daripada sikit. Lepas tu awak perlukan gunting untuk kecilkan lagi surat khabar tu. Pen warna dengan gam untuk gamkan semua. Saya nak mula gunting kecil surat khabar ni. Saya nak buat banyak bentuk untuk kasut ni. Maksudnya bukan je segi 4 tapi segi 3 dengan bentuk-bentuk lain. Supaya semua kan nampak macam corak patchwork. Macam kapet yang banyak bentuk. Tapi kena hati-hati kat tepi ni. Kena letak segi 4 supaya dia straight. Tapi gunting je dulu. Tepi tu saya akan buat nanti. Saya buat saiz lain-lain juga. Supaya semua lain-lain. Sekarang saya nak sambung. Boleh jadi yang ni tak cukup lagi. Saya boleh nampak sekarang sebab nanti saya akan tindih dia juga. Jadi saya tak tahu kalau semua ni cukup untuk kasut ni. Tapi saya nak mula je dulu dan tengok kalau saya perlukan kertas lagi. Saya nak buat black and white. Sebab tu saya akan gunakan bahagian depan je. Bahagian belakang dia ada gambar. Sebab tu dia berwarna. Saya guna yang belah depan je. Bentuk ni saya akan terus guna kat tepi supaya tepi dia straight. Nanti saya akan buat memanjang ke sini sebab kita tak boleh nak buat bulat dengan bentuk geometri ni. Saya kena hati-hati supaya dia jadi lurus. Tapi awak boleh buat macam mana yang awak nak. Saya nak gunting dulu supaya saya boleh pilih nanti nak guna bentuk apa kat sini. Saya nak tengok kalau saya ada bentuk kecil lagi. Kalau tak, saya boleh gunting satu bentuk. Saya nak lekat kat depan dia.
macam puzzle sikit. Saya nak tengok bentuk mana yang paling sesuai kat sini. Yang saiz dia pun sesuai. Sekarang akan semakin senang sebab kita kena isi je bahagian dalam dia. Dengan atas kat hujung dia. Jadi tak kisahlah bentuk mana yang saya guna. Saya ada segitiga. Saya nak lekat bucu-bucu yang berdiri tegak lagi. Kat atas ni ada lubang lagi. Sini satu. Saya lekat dia kat atas. Okey, sekarang kasut ni dah siap. Sekarang saya nak potong ke atas ni sikit. Nak betulkan bahagian atas kasut ni. Nanti saya nak warnakan dia dengan warna lain. Saya nak lipat sikit bahagian ni. Gam dia dah kering lah. Nanti saya akan lukis dia dengan pen hitam. Sekarang kita nak melukis. Saya nak mulakan kat sini. Kat atas ni. Saya akan lukis dia balik. Lepas tu saya akan warnakan tumit dengan tapak bawah dia ni pun hitam. Dah siaplah kasut kita. Bahan apa yang awak akan guna untuk hias kasut top model ni, bolehlah tulis kat komen. Tulis saja juga kalau awak suka design kita orang ni. Subscribe lah saluran ni supaya tak terlepas video dari kami. Jumpa nanti. Bye.